Assalamualaikum. Hai semua, nama saya Ahmad Hendiata Hafiz. Saya berumur 6 tahun dari Pranilam. Hari ini saya nak cerita tentang keluarga saya. Nama ayah saya Hatta Al-Hafiz bin Hashim. Ayah saya seorang juru kipas. Nama ibu saya Nurul Huda. Dia seorang guru. Saya ada seorang kakak dengan seorang adik. Nama kakak saya Amin Nuzal. Dia berumur 9 tahun. Adik saya bernama Aira Zafira. Adik saya berumur 3 tahun. Saya sayang keluarga saya.